Usaha Suruhan Jaya Komunikasi dan Multimedia MCMC untuk mengadakan rundingan awam bagi membangunkan garis panduan dan etika kepada penyedia perkhidmatan pesanan internet serta media sosial di negara ini merupakan langkah cukup tepat. Menurut pensyarah kanan Kolej Pengajian Pengkomputeran, Informatik dan Matematik Universiti Teknologi Mara UiTM, Profesor Madya Teknologis Dr. Nur Shaniza Kamal Basha, usaha itu antaranya mampu membendung gejala buli cyber daripada terus berleluasa. Dr. Nur Shaniza ketika dihubungi Bernama TV berkata garis panduan itu akan membantu membina persekitaran dalam talian yang lebih selamat. Jadi ianya akan diberikan kepada bagi mana-mana pihak yang ingkar tu, dia akan dikenakan tindakan. So secara tak langsung melalui penekanan ni, semua pihak yang terlibat tidak kira yang memberi perkhidmatan, pengguna maupun pihak lain yang berkepentingan, perlu akur dan patuh serta cakna dengan penggunaan platform media sosial ini. MCMC pada Khamis memaklumkan garis panduan itu juga berperanan memerangi peningkatan kes jenayah cyber termasuk penipuan dan judi dalam talian serta jenayah seksual terhadap kanak-kanak. Justru MCMC akan menjemput semua pihak berkepentingan termasuk pertubuhan masyarakat sivil, badan bukan kerajaan, pemberi perkhidmatan dan orang awam untuk memberikan maklum balas apabila proses rundingan awam bermula nanti. Selain daripada itu, tapisan di peringkat penyedia perkhidmatan sebelum sebarang kandungan dimuat naik ataupun komen-komen yang negatif dan berbau ancaman serta hasutan juga perlu dilakukan di peringkat penyedia perkhidmatan media platform media sosial tersebut. Penyedia perkhidmatan yang terlibat ialah Facebook, Facebook Messenger, Instagram, Telegram, TikTok, WeChat, WhatsApp, X dan YouTube. Kerangka kawal selia bagi perkhidmatan pesanan internet dan perkhidmatan media sosial telah diwartakan pada Khamis dan akan berkuat kuasa pada 1 Januari 2025.